Sabiq Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kuhiat dan terima penemui bahasa iaitu Wairaban Bansang ugan turun pendiau KMKK Cina Pelilih Sri Aman bau piasia di Wisma Bapak Malaysia Kuching empat lama tu tadi. Nangganya gerempunya menggabi Singatur penemui bahasa dengan Sabiq Menteri Pelajar Innovation dan Pemansang Pembelian di Sarawak Dato' Francis Hardin Hollis bau piasia. Tujuh penemui bahasanya dikenal sidang lalu ke Dato' Amar Profesor Dato' Sim dengan Dato' Francis Dato' Ingulu Perami Merarau berserima tahun baru Cina 2024 ke diatur KMKK di Pelilih Sri Aman. Serainya juga bala bisik di Randau berkaul Way Forward dikenal negap ke Parti Satria Sarawak SUPP bak semua renggat parti.